Ini nanti jadi rock, nanti salah. Salah tema, dek. Pernah dengar lagu tu? Pernah dengar lagu tu kan? Benar. So, saya cakap lagu tu, Alung ni jenis buta tau. Buta key, buta segala teknikal apa semua. Apa yang Kak Alung keluar kalau nyanyi ni, itulah aku. Alung tak tahu ke kena. Key pun Alung pekak. Aku key apa? Tak tahu. So, yang Alung nyanyi malam ni adalah key original. Alung ingatkan rasanya key. Apa, tak boleh tukar-tukar, tapi bila pergi low, Alung akan buruk bunyi dia. Sebab suara Alung problem, bila low note tak cantik. Bila Tok Ram bagi standing ovation kat Alung, dia kata dia tak pernah pakai kata satu sebab perasaan Alung ni. Kak Alung rasa macam, Kak Alung sakit tu, mungkin dia rasalah apa yang Kak Alung sebenarnya, Kak Alung ikhlas. Sebab satu je Kak Long masuk GEGAR VAGANZA ni, Kak Long nak, apa ya, orang akan cakap lah, bodoh lah masuk. Tak, sebenarnya mula-mula Kak Long masuk, Kak Long banyak, Kak Long, sebenarnya Kak Long ni kosong. Sebenarnya Kak Long ni memang Amelina, orang cakap, hantu danduk Malaysia. Sebenarnya masuk GEGAR ni banyak yang Alung belajar. Alung tahu music, Alung tahu technical, Alung tahu adalah bahasa-bahasa music. Kalau tak, aku tak faham satu benda pun. Kan? Cakap apa tu? Apa tu? Kadang-kadang kalau Datuk kata kau tak ada intellectual apa pun, aku tak tahu benda. Intellectual apa tu? Apa pun? Lepas Datuk kata, ya Allah. Kan? So memang Alung memang dia mengajar kita semua, ya, bukan Alung semua. Dia mengajar untuk macam mana lagu tu kita jadikan lagu kita. Dia tak ngajar tau. Datuk dia hanya cuma bagi tahu. So pandai-pandai lah kau nak buat macam mana lagu. Kalau kau mungkin orang penyanyi, nyanyi je. Menyanyi kena cerdik. Macam mana nak jadikan lagu tu bila orang dengar macam lagu kita. Kita punya versi. Bukan kita nyanyikan balik lagu orang. The best along minggu depan. Tanya. Letih. Letih dia.